Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya sekarang berada di Menara Kuala Lumpur. Uh, saya datang uh, minta izin dengan uh, pengarah urusan uh, KL Tower Senang Berhad. Uh, Datuk Abdul Hamid Sheikh. Uh, uh, sebab saya nak tahu uh, perkembangan terkini dan isu apa yang sebenarnya. Sebelum saya bawa kepada hal masalah uh, yang kecoh KL Tower ni. Uh, kononnya yang sedia ada nak ditamatkan dan diangkat satu syarikat lain. Uh, sejak kita merdeka, pemimpin-pemimpin lama kita uh, mencipta pelbagai JSC uh, ataupun agensi ataupun apa-apa sajalah uh, apa entiti yang demi kepentingan orang Melayu. Tapi tidak pernah pun pemimpin-pemimpin Melayu dulu mencuri, merampas, mengambil hak kaum lain. Pemimpin Melayu yang ada mencipta sesuatu yang baru untuk bumi putera. Jadi Kuala Lumpur Tower ni antara salah satu produk yang mana dibina demi kepentingan negara, telekomunikasi negara dan juga memberi peluang pada bumi putera untuk menjalankan perniagaan yang level tinggi lah. Yang jarang-jarang orang Melayu dapat berpeluang untuk mengurus ataupun menjalani perniagaan yang berkelas tinggi lah. Dulu masa nak buat bina tower ni, memang dah dirancang restoran berputar di puncak menara ni. Masa tu ramailah orang tak percaya. Peringkat awal dulu, banyak yang Tun Mahathir buat mega-mega ni, semua orang tak percaya boleh jadi ke, boleh siap ke. Dan bila diketahui ada restoran berputar dekat atas ni, ramai juga mempelicirkan siapa nak makan ke atas tu. Badi, badi. Mana orang mampu, kan? Eh? Tapi bila siap tiada tahu, restoran berputar tu beroperasi, nak tempah dinner ni ambil masa 2 minggu baru dapat meja. Ah ha, inilah orang berwawasan. Dia tahu ada orang mampu, ada syarikat mampu untuk adakan program atau untuk kawan-kawan uh, korporat. Ah ha, ini, ini semua ni yang orang Melayu, orang Malaysia tak terfikir sejauh sejauh tu. Tapi pemimpin-pemimpin kita ada vision tahu semua. Jadi dalam pada itu pun memberi peluang kepada orang Melayu. Kita tak ambil pun hak kaum lain. Ada kita rampas ladang kaum lain. Ada kita ambil bisnes kaum lain. Tak. Kita buat plus, kita bagi kepada Melayu. Dan kaum lain dapat tempat ambil bahagian. KL Tower ni kita bina. Simen, pasir, jentera, semua membabitkan kaum lain. Bukan orang Melayu saja yang dapat 100%. Ini yang selalu, yang dulu kita boleh hidup uh, sangat harmoni kerana uh, kita share the cake di antara kaum. Uh, tapi sejak kebelakangan ini, bila DAP uh, nak dapat sokongan, main isu-isu kononnya uh, Melayu terlalu berlebihan mendapat perhatian daripada kerajaan. Dan yang malangnya kebelakangan ini, pemimpin-pemimpin Melayu pun tak berani mempertahankan mengikut saja kehendak parti Chauvinis ni yang selalu menghasut kaum mereka bahawa kerajaan tidak adil, kerajaan Melayu tidak adil, lebih-lebih kepada kaum bumi. Sedangkan walaupun diberi kepada syarikat bumi utara, kaum lain juga dapat ambil bahagian. Tengoklah apa saja di KL Tower ini. Banyak kerja-kerja pembaikan ke, kalau bagi kepada sub kontraktor Melayu ke dia tetap kena beli barang-barang binaan kepada daripada syarikat bukan Melayu baik printing ke baik macam-macam maknanya kaum Melayu dapat ambil bahagian tapi sekarang ni yang saya dapat tahu kerajaan dah mula melantik memberi konsesi baru kepada syarikat bukan Bumi Putra yang dipahamkan Melayu hanya ada 30% saja dalam syarikat tersebut uh, dan syarikat yang menguruskan sejak 2022 ni 100% Melayu punya. Yang diambil alih oleh orang Melayu daripada TM share-nya 100% sekarang diketepikan. Pelbagai macam macam lah saya dengar taklimat tadi usaha untuk memformalkan perjanjian yang sejak 2022 tu selesai-selesai uh, uh, dan orang ni berjalan dalam basic orang kata uh, tidak apa tidak kekal eh uh, yang ini kita rasa agak malanglah uh, syarikat 100% Melayu uh, diusahakan di, dicuba dinafikan hak untuk terus mendapat konsesi yang lebih panjang uh, tapi faham-fahamlah bila kita ada di, dalam kerajaan yang dikuasai oleh pemimpin-pemimpin yang berpikiran liberal, yang tidak fikir pasal kepentingan Melayu, pada mereka basic kepada meritokrasi, kononnya seolah orang Melayu tak ada merit langsung, dah terbukti beberapa lama selama ni pun yang diketuai menguruskan TM ni adalah orang Melayu sendiri. Ini yang kita kecewa. Perkasa lebih pada fokus kepentingan Melayu yang semakin lama semakin hakis. Saya juga pelik eh, berlaku ketika bulan Ramadan masuk ke bulan Syawal. Satu persatu kepentingan Melayu cuba dirampas. Dan macam Palestin tu di Gaza dan juga bumi Palestin, bulan puasa pun diserang oleh Zionis. Pelbagai sudut. Ha, di Malaysia pula, seolah-olah kita ni kepentingan Melayu diserang berturut-turut dengan kapung Sungai Baru, dah beri notis Baki penduduk yang belum keluar diarahkan keluar 26 hari bulan. Kalau tidak di challenge tadi, maknanya 26 hari bulan tu mesti dikosongkan. Tinggal berapa hari lagi nak raya. Orang Melayu dipaksa keluar. Nasib baik dapat perintah mahkamah tangguh ke bulan April. Masih dalam waktu syawal lagi. Bulan syawal lagi akan diarahkan kosongkan tanah mereka, rumah mereka. Tak kira bulan yang mulia pun, orang Melayu ditindas dan dikejar, dihambat keluar daripada tanah sendiri ni negara kita yang masih dipimpin oleh orang Melayu. Ni jenis pemimpin yang haprak, pemimpin Melayu yang haprak, tak fikir pasal kepentingan Melayu, lebih penting pada demi masa masa depan politik mereka. Tak tahulah untuk apa dia kejar sangat kuasa. Bukan untuk orang Melayu sebenarnya. Ini saya pun peliklah. ini, konsesi yang dipegang oleh orang Melayu dipergambat keluar di bulan yang mulia ini. Tak kira, tak kira lagi sensitif masa waktu yang yang kita rasa orang Islam uh, meraih, meraihkan meraikan uh, Idul Fitri dikejar. Saya dipahamkan, syarikat yang baru tu dah dilantik pada 1 April dan mereka cuba nak mengambil alih uh, pengurusan tapi mereka uh, agak sukar kerana management masih ada lagi uh, orang kata uh, isu kes mahkamah selagi tak ada keluar keputusan mahkamah beliau masih berhak lagi untuk menguruskan sekian. So saya seru kepada pemimpin-pemimpin Melayu tak kira parti politik, pertahankanlah menara KL Tower ni, menara KL ni untuk orang Melayu yang menguruskan. Bayangkanlah kalau cekap bukan Melayu, setakat ada 30% je dalam tu, itu pun mungkin tak nama saja. Tak tahu entah, entah 100% mereka punya. Kalau mereka yang menguruskan apa saja kerja-kerja sub-sub ke pembelian ke semuanya kepada kaum bukan Melayu yang harap Melayu dapat ambil bahagian di lepas ni. Dan kita pun risau kerana tower ni pun melibatkan apa ni isu yang sensitif atau iaitu keselamatan negara. Di atas menara ni ada tempat-tempat uh, PDRM dan juga ATM yang yang memantau keselamatan negara daripada menara ni. Ada bilik-bilik khas mereka di atas. Dan saya bimbang bila mereka menguasai menara ini, sesiapa pun mereka boleh bawa naik masuk. Kita Itu yang kita bimbang. Jadi saya seru kepada kawan-kawan NGO, kita ambil, tindak, ambil tindakan yang drastik lepas ini. InsyaAllah seminggu dua lagi kita akan menyusun, kita berhimpun ramai-ramai di KL Tower ini mempertahankan hak orang Melayu untuk menguruskan KL Tower. Untuk kasih kongkong paling sikit pun 15 tahun. Kerana owner ni, syarikat yang menguruskan yang dapat konsesi ni, dia beli saham 100% daripada TM. Syarikat yang dilantik bukan Melayu ni untuk konsesi baru, mereka tak keluar modal. Dia buka syarikat, summit kepada apa ni kementerian, ungkas untuk dapatkan konsesi. Sesenang macam tu saja. Bagaimana kalau kata dia betul-betul diberi dan syarikat bumi putra yang baru beberapa tahun ni yang beli begitu mahal sekali saham daripada TM dia secara 24 hours rakan kita yang menguasai yang bumi putra ni yang menguasai pengurusan ni terus bankrupt tak akan boleh bangun lagi salah satu cara nak bunuh bisnes orang Melayu inilah cara dia dan macam-macam bisnes orang Melayu sejak Madani mengintah hancur zalim Eh, ini yang kita sangat kecewa dan kita ajak insyaallah saya akan berjumpa dengan pimpinan NGO kita akan berhimpun di bawah satu dalam bulan Syawal juga mereka nak rampas dalam pada bulan mulia dalam bulan mulia ni juga kita akan pertahankan. Sekian terima kasih. Abir. Wallahu Akbar.